Assalamualaikum. Selamat petang. Pukul berapa dah ni? Pukul 6.30. Ni Cik Ain nak tunjuk cara pakai BNC dia. Nampak tak BNC ni? BNC. Cik Ain nak tunjuk cara pakai. Ni sudah cuci gapo dah, licin dah muka ni. Sudah tak ni, sudah cuci lah. Sudah cuci ni, kita nak pakai deh. Ni tah tekstur dia. Nampak tak? Nampak tak? Nampak. Tengok ni lah. Ni tekstur dia. Dia moist je. Bau sedap, bau strawberry. Kita ambil, colek. Colek tang sini, colek tang sini. Ni macam pakai susuk lah ni. Colek tang sini, colek tang sini, colek tang sini. Colek derah-derah, colek banyak, lepas tu derah habis. Derah habis, ipik order pula deh. Gitu maknanya Zaning lah. Mak Cik Ain nak royak. Derah habis, ipik pula dengan Cik Ain ke, mak dik ke. Lepas tu, ni nampak ni bertepek-tepek di muka ni. Sapu rata je, senang je. Kalau dia Cik Ain. Kalau kita ni mak dik. Dia mak dik lah weh. Nampak tak? Rata. Dia sedap. Pakai dia sedap. Nak tak dapeti pun boleh. Comel je dipakai. Dia jadi bersih je. Seru nak makan. Rasa strawberry. Jangan jilat. Jangan. Pas pita ke mamang kayak pergi masuk emergency. Meteor tanya bak apa? Makan BNC. Payah pula mak diknya Cik Ain nak jawab pergi makan BNC. Orang suruh lama mukanya pergi makan BNC Nampak tak? Rata je kulit muka. Aduh pedih lah pula. Tak apa pedih. Ngatuk lah kali ni. Ikut tidur. Pedih mata. Nampak tak? Mana nak tengok? Nampak ni. Ada cabai-nya. Ramai lalu dah. Lecu. Allah lecu. Allah lecu. Tak ayah pakai foundation gapo dia dah. Lecu, kita ada lip balm. Lip balm pun tak apalah. Asal merah bibir mulut tu. Nampak solid dah. Tak ayah pakai gapo dah. Lecu sikit. Ada hari tu anak customer tu tidak panggil lecu. Dia panggil pitik. Pitik. Pakailah pitik pun. Gitu. Pitik sikit. Lawas lalu dah. Beg kita tudung sikit kot. Sengit-sengit tungging tu. Beg kita tudung sikit. Sengit tungging. Okey, siap. Susah gapo tu beg luar boleh pakai gini je. Ni lah dia. Ni nama gapo? BNC Bird NestCream. Tengok ni, Cik Ain dia beli tabung dia ambil ni. Untuk orang kemamang saja ni. Kalau orang kemamang saja tak tahulah kita nak suruh semua orang kemamang pakai comel-comel dia. Okey lah. Cik Ain ngundur diri dulu nak bawa kereta ni nak balik ke mamang dek. Okey, Assalamualaikum.